Get ready. G, 50. N, 38. B, 9. G, 58. N, 34. N, 39. G, 47. G, 53. O, 61. O, 70. G, 49. I, 27. Bingo! G, 54. B, 6. I, 18. O, 63. B, 8. O, 67. O, 73. G, 56. N, 33. B, 12. I, 29. I, 24. N, 32. O, 64. O, 68. I, 17. I, 25. O, 72. I, 19. B, 5. O, 71. O, 74. I, 23. Here we go. B, 11. I, 22. I, 21. N, 36. B, 7. I, 25. O, 75. N, 35. G, 48. N, 31. G, 56. I, 30. B, 14. N, 38. I, 24. B, 13. G, 51. O, 61. O, 64. I, 17. N, 41. Bingo! G, 60. Bingo! I, 27. G, 47. I, 19. B, 6. O, 71. B, 5. O, 66. Bingo! N, 34. B, 9. O, 62. N, 40. Bingo! G, 57. N, 43.